Kalau batuk lebih 2 minggu, jangan makan 4 makanan ni. Yang pertama, kari. Sebab rempah ni dia boleh terukkan radang yang jadi punca batuk. Yang kedua, kopi. Kafein dalam kopi tu boleh sebabkan dehydration dan keringkan tekak. Ketiga, jus oren dan jus apple. Kalau tekak dah meradang, asid dari jus ni boleh trigger lagi batuk dan makin teruk. Dan yang keempat, susu pekat dan susu cair. Okey, susu ni dia memang bagus. Tapi kalau dah batuk, susu ni dia boleh menyebabkan kahak menjadi lebih pekat dan susah dikeluarkan. Tapi ada satu ikhtiar yang korang boleh cuba kalau nak legakan batuk. Amalkan Qust Al-Hindi. Qust ni mempunyai 3 bahan utama iaitu rozel, kulit kayu manis dan akar costus. 3 bahan ni memang sesuai untuk membantu sistem pernafasan korang dari dalam. Okey, 9 daripada 10 pengguna memang bagi testimoni positif. So kalau dah lama batuk dan nak ikhtiar pernafasan bagi lega, tekan link kat bawah sekarang.